Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey. Ini adalah lecture yang saya rekod semula untuk week ke-8. Okey, ini saya ulang Ini adalah lecture yang saya rekod semula untuk week ke-8 apparently. Thank you. Ada antara kawan-kawan semua yang remind saya kembali lah. Dan maklum kepada saya yang video yang saya upload sebelum ini untuk lecture minggu ke-8 rupanya ada error dari segi recording, tak ada suara. Okay, 40 minit yang video bila saya check betul memang tak ada suara, tekan slide tak ada suara. So tahniah pada mereka yang perasan dan maknanya usaha nak tengok lah tu contohnya. Okay. So tak apa, I'm going to try keep it this short and simple. Hopefully ia akan bantu untuk awak punya test 2 lah. Dan okay, so let's, without further ado, kita akan go through lah. So pertamanya, this is with regard to strength of concrete. Okay, kekuatan konkrit. Kita akan discuss about kekuatan konkrit dengan a bit detail. Okay. Pertamanya saya bagi warning dulu bahawa there's a lot of physics terminology, physics understanding di dalam this particular lecture. Minggu ke-7 kita discuss berkenaan properties of concrete. Okay, apa itu concrete, apa bahan dia, apa chemical dan mechanical properties of a concrete. So untuk minggu ke-8 ini kita akan lebih melihat kepada the physics behind concrete itu sendiri. Maksudnya kekuatan strength of concrete itu macam mana ianya dikira, macam mana logik asas dia. Ini adalah lebih kepada exposure untuk awak semua. Tidak ada perkiraan detail yang awak kena buat sebab umumnya ini adalah di bawah skop civil engineer atau mechanical engineer lah. Tetapi penting untuk awak tahu, semua kita as a building surveyor, kita kena tahu the common sense behind it supaya bila kita nanti bila awak bekerja, bila orang consultant contohnya, dari awak mungkin dalam satu projek, ada projek yang melibatkan banyak konkrit dan sebagainya, kena tengok pelbagai testing, kena monitor dan sebagainya, at least awak faham apa common sense dia, kenapa, apa yang diorang cakap, apa yang engineer dia cakap, apa consultant dia cakap. So itu logic behind it lah. Okay, kenapa perlunya awak tahu. Awak takkan buat perkiraan detail, tetapi logiknya awak kena tahu apa asas dia. Okay, let's go into it. Alright. Okay, so first of all, bila kita bercakap pasal concrete, before this, minggu lepas kita belajar berkenaan all this different forces yang applied onto concrete. Umumnya asas simple. Bila kita bercakap pasal concrete, kita secara umumnya di dalam construction, penggunaan concrete ni melibatkan binaan struktur. Okay, ada struktur besi, ada struktur concrete. Asas dia, framework of a building, fungsi dia bila kita kata struktur, ianya berfungsi untuk mengalirkan ataupun transferring all the load yang ada dalam bangunan tu. Macam mana kita nak transfer the load safely to the ground. Okay, itu yang awak kena faham dulu. So penggunaan konkrit ni ada macam-macam. Awak tahu dia ada yang kita bina sebagai pillar ataupun kolom. Okey, maksudnya kolom yang kita bina, konkrit kolom yang kita bina tu, kita nak transfer the load secara vertikal lah. Okey, secara vertikal terus ke tanah. Okey, ataupun kita ada secara horizontal melalui binaan beam, binaan flooring. Okey, and of course bila kita nak transfer the load daripada struktur yang macam ini, kita kena faham apa itu terminologi macam contoh forces yang applied onto the structural system. So itu kita kena faham. Okay. So untuk kita fahamkan nature of a strength of a concrete, kita kena tahu
basics behind macam mana satu-satu daya itu ditransferkan daripada satu benda ke satu benda lain. So awak semua kena tahu ataupun sekurang-kurangnya kena faham contohnya Newton laws of motion, ataupun kita panggil dia, ada orang panggil dia Newton law number 1, number 2, number 3 and so on lah. Okay. Contoh yang saya boleh berikan, awak kena faham Newton law number 1. Newton law number 1 dia bagi tahu tidak akan ada benda yang bergerak melainkan ada daya yang dikenakan ke atasnya. Itu contohnya. Okay. Kemudiannya kita kena tahu bahawa untuk Newton law number 2. Okay, so untuk Newton law number 2 pula, objek yang dikenakan ke atas objek pegun, okay, objek pegun, itu daya yang bertindak ke atas objek pegun itu sama dengan mass of the object. Okay, mass darab dengan acceleration lah. Maksudnya force yang awak nak kenakan pada satu benda apabila dia nak bagi dia bergerak, daya yang dikenakan mesti mengambil kira berat dan juga acceleration yang kita nak ke atas objek tersebut lah. Dan of course yang the famous Newton law number 3, untuk setiap action mesti ada equal opposite reaction. Okay, kita talk about friction dalam kes ni. So that's where the first slide comes into picture. So kita kena faham benda-benda tu. So umumnya bila awak tengok nature of strength, okay, konkret, kita tengok konkret tu dia adalah satu bentuk yang keras, rigid, strength, dia ada orang kata apa, kekuatan untuk transfer all the loads. Okay, jadi bila kita tengok balik kepada fizik tu, macam kita kata tadi, okay, Newton law tu bagi tahu apa sahaja objek daripada pegun, ianya untuk dia bergerak ataupun dia motion tu bergerak, memerlukan daya yang equal. Jadi kita kena faham bahawa untuk all the structural system, load itu sentiasa moving daripada beamnya, daripada ke kolomnya sehingga ke tanah. So kita kena fahamlah konsep daya tersebut. Okay. So di dalam konteks ini kita nak tunjuk bahawa sekuat mana pun konkret tersebut, okay, you all kena faham bahawa dia ada takat gagal dia. Okay, awak kena faham. Okay, dia ada takat gagal dia. Jadi apabila kita bercakap pasal takat gagal dia, itu yang kita buat banyak all of this concrete test dan sebagainya. Sebenarnya because kita nak determine, kita nak rekodkan bahawa bahan yang kita gunakan itu di dalam standard yang kita guna pakai, which is whether it's BS standard ke English standard ke, dan dia menepati piawaian yang dah ditetapkan. Contohnya bila kita bercakap pasal konkret lagi, dia dah bagi tahu konkret standard ini hanya boleh gagal ataupun hanya boleh rupture pada certain angle ataupun certain loading sahaja. Jadi selagi mana bahan yang awak gunakan tidak orang kata apa melanggar ataupun melangkaui bacaan yang dah ditetapkan, maksudnya the failure reading, okay, resistant to failure reading tu maksudnya you punya bahan tu menepati standard piawaian yang ada lah. Itu konsep dia. So di dalam first slide ni basically dia nak menunjukkan bahawa setiap daya ataupun konkret yang kita gunakan tu dia punya resistance to failure, takat kegagalan dia. Selagi mana dia berada di dalam zone dia tak gagal, maksudnya it functions lah. Itu yang awak kena faham. So dalam ni dia bagi tahu the angle untuk satu-satu konkret itu gagal ataupun rupture, kita panggil dia di dalam angle of angle yang saya kata tadi tu, internal friction tu kita baca dia di dalam angle of phi. Okay. Dan kemudiannya kita ada angle alpha, which is the plane of failure. Maksudnya alpha itu adalah sudut yang
satu-satu konkrit itu akan fail. Okey, so secara umumnya kita boleh tahu, awak perlu tahu bahawa friction angle. Okey, bila awak tahu friction angle, okey. Ini saya share sikit lah. Mungkin ada yang tak tahu dan tak faham apa itu friction angle. Let me just lukis a bit lah. Okey. Pertamanya, bila kita tengok force diagram. Force diagram, kita mulakan satu titik. Kita tahu satu objek tu dia ada daya yang dikenakan mengikut berat ataupun mass dia. Kita panggil dia as normal force. Okey. Ini Physics 101 saya ajar dia. Okey, normal force. Kemudiannya Newton law number 2, Newton law number 1 number 2 bagi tahu kalau kita nak movekan satu-satu benda, dia mesti mass darab acceleration. Maksudnya kalau kita nak gerakkan ke sini, kita perlu ada applied force yang mencukupi untuk gerakkan objek tersebut lah. Buruk lah tulisan. Okay, tak apalah. Kemudiannya kita akan ada Newton law number 3 bagi tahu setiap benda yang dikenakan daya, ada daya yang sama dikenakan ke atasnya pada direction yang opposite. Itu menyebabkan pegun. Maksudnya kalau daya sini sama dengan daya sini, objek tu pegun lah. Objek tu tak bergerak. Tapi kalau daya sini lebih tinggi daripada daya sini, maksudnya objek tu akan bergerak ke kanan. Itu konsep dia. Okey. Dan seterusnya kita ada normal force juga daripada bawah. Okey, maksudnya daripada bawah ni, contoh objek tu duduk di atas lantai ataupun di atas batu ataupun di atas jalan tar. Pastinya yang duduk atas lantai, dia punya force yang di sini lebih rendah berbanding dengan force yang bila kita letak di atas jalan tar. Contohnya, tar kan kasar. So bila kita kasar, dia susah nak gerak. Itu maksudnya force yang dikenakan, friction force yang dikenakan atasnya adalah tinggi lah. So ini awak kena faham dulu. So apa itu internal friction angle? Adalah apabila force friction force yang di sini dan di sini, okey, digabungkan, kita akan dapat satu angle, internal friction angle. Okey, so ini adalah friction angle ataupun kita baca dia dalam phi. Okey, so apa yang logik dia di sini? Untuk satu-satu konkrit itu fail, maknanya fail itu apabila dia bergerak dan petang, maksudnya daya yang dikenakan ke atas konkrit itu melebihi daripada daya yang bergerak secara opposite. Maksudnya kalau dia lebih, means konkrit itu akan rupture lah, patah. Faham ke? Okey, so saya awak faham. So daya yang dikenakan itu, kita kena tahu dia kena relate kepada dua bacaan daya ni. So daya ni satu, daya dua ni satu. So cara mudah nak faham, untuk konkrit itu fail, daya yang dikenakan ke atasnya mesti melebihi dua daya ni. Itu konsep yang paling mudah. Itu saya faham lah. Dan dia bagi tahu akan ada angle, because friction itu berada daripada angle. Jadi kita kena tahu setiap bahan ada dia punya internal friction angle dia sendiri. Jadi dalam kes ni, internal friction for concrete adalah approximately 20 degree. Cukup sekadar itu untuk faham. Saya tak perlu saya terangkan secara detail nombor dan sebagainya. Ini konsep dia yang awak kena faham sebagai seorang BS. Kalau kata nak tahu lebih detail, kena pergi ambil civil engineer dan mechanical engineer. Okay, alright. Nak terang 79 minit lah. Alright, so itu yang awak faham. Kemudian strength of concrete juga melibatkan time. So awak kena faham bahawa kita ada time element apabila kita nak determine satu-satu strength of concrete tu. Apa faktor yang melibatkan dia? So saya rasa melalui pelbagai test yang awak dah go through, lab session yang awak dah go through, sekarang awak tahu bahawa konkrit itu ada curing proses, dan dalam curing proses tu ada pelbagai elemen yang dipikir, dan antaranya adalah masa. So antara benda yang paling common adalah 7 ke 28 hari, okey, untuk kita tengok curing of concrete. So dan apa sahaja yang lebih daripada 28 hari, okey, ada juga perkiraan dia yang menyatakan bahawa cukup sekadar 7 hari. Daripada 7 hari itu kita boleh
assume ataupun kita boleh refer jadual extrapolation sampai 7 hari tu dia akan gradually, strength dia akan gradually naik sama macam 7 hingga ke 8 hari. Maksudnya, okey, ada sesetengah standard yang menyatakan hanya perlu buat bacaan 7 hari sahaja. So, selagi mana bacaan 7 hari itu di dalam certain standard yang telah ditetapkan, bermaksud secara automatiknya pada hari ke-28 ianya akan mencapai satu standard yang sama. Jadi tak perlu tunggu 28 hari. Itu maksud dia. Okey. Tapi kok mana pun yang awak kena faham bahawa bila kita bercakap pasal strength of concrete, dia mesti ada melibatkan time. You need time for concrete to cure properly. Itu pemahaman yang kena faham. Okay? Alright. So kat sini kita boleh nampak, ini yang saya cuba sampaikan tadi, apa yang saya explain, apa perbezaan curing process. Okay, dia buat dalam bentuk graf macam ni. Apa dia punya graf adalah, kita tengok kat sini, ini adalah element of muscle versus compression strength. Di dalam graf ini secara umumnya menunjukkan, okay, bacaan ataupun pattern graf sama ada di 7 hari atau 28 hari mempunyai pattern yang hampir sama. Okay, bermaksud reading yang awak baca for the first 7 days, okay, akan bantu memberikan awak indikator bahawa pada hari ke-28 dia akan dapat reading compression strength yang sama. Bezanya, compression strength dia semakin tinggi. Maksudnya daya konkrit tu, kekuatan konkrit tu semakin meningkat over time. Maksudnya lagi lama konkrit tu dibiarkan, dia akan semakin kuat lah. Dan sampai satu tahap dia akan stagnate. Maksudnya you pergi ke 48 hari contohnya. Mungkin ada pendapat yang mengatakan, oh lagi lama kita keringkan konkrit lagi kuat. Tidak. Dia ada limitation between 7 to 28 days. Dan selepas itu reading dia diminish. Maksudnya dia akan kekal pada graf yang sama. Itu maksud dia di dalam grafik ini. Okay. So sama juga. Ini untuk menerangkan apa yang saya mention tadi. Kesan pengeringan ataupun curing condition versus concrete compressive strength. So kalau kita tengok kat sini, dia boleh menunjukkan bahawa mula-mula kekuatan dia biasa je, tak kuat lah. Selepas 3 hari dia berada pada takat ini, selepas pada 7 hari dia berada pada takat ini. Tetapi selepas 7 hari onwards, pergerakan strength tu dah semakin menurun. Maksudnya apa? Maksudnya dia dah sampai takat kekuatan yang maksimum. Maknanya kalau kata kita biarkan sehingga 28 hari pun, dia takkan melebihi macam tu. Okay, so dia akan limitation lah, maknanya capping. So dengan ini, okay, dengan graf yang sebegini menunjukkan bahawa sama ada waktu tunggu 7 hari ke, atau tunggu 28 hari ke, strength dia sama. Jadi buat apa nak tunggu lama-lama. Itu contoh yang cuba dililitkan dalam graf inilah. Okay. Alright. Sini sama jugalah macam yang saya mention. Okay, so she's gonna skip it. Alright. Okay, so tu tadi kita dah tengok dah strength of concrete, ada element of time, ada element of forces that applied, the strength itself. Okay, so macam mana reaction ataupun konkrit ni bertindak balas ke atas load yang dikenakan ke atasnya. So kini kat sini kita boleh tengok, alright, you can actually see macam mana a specimen of a concrete block, deform ataupun deflex. Awak kena faham boleh, bila force dikenakan, dia akan cuba merubah bentuk. Jadi dalam konteks ini, standard ataupun berdasarkan kajian yang dibuat, standard ataupun piawaian yang diterima membenarkan apabila load dikenakan ke atas spesimen ataupun ke atas konkrit, dia akan ada flex yang sebegini. Ini limit dia, ini maximal limit dia. Anything beyond that, dia akan crack. Okay, so bermaksud that this is an allowable deformation. Okay, allowable deformation yang masih lagi dalam piawaian because of load yang dikenakan, shift memberikan satu shift force ke atas
cube ini, okay, dan menunjukkan this is the normal stress distribution lah. Maknanya bila allowable punya rate, ini adalah rupa dia. Dan kalau dikenakan juga load yang berbeza, maksudnya mungkin satu hard platens atau soft platens, okay, dia masih lagi flex di dalam shape yang dibenarkan. So selagi mana dia dalam shape dibenarkan, it can be in this kind of bending moment ataupun this kind of bending moment, it is mengikut PRYN. Bukanlah tak boleh langsung di out of shape, tapi within the limit. And ultimately, kalau terlalu berat, maksudnya kalau cube ni terlalu belas dan gagal fail, dia akan crack di mana-mana. Itu konsep dia. Alright. So this is just to relate lah. Okay. So I'm just going to skip it this one. Okay, yang ini adalah length diameter ratio on concrete strength. Ini lebih kepada untuk menunjukkan apa peranan length dan diameter of a concrete shape. Ataupun adakah ada orang kata mungkin semakin panjang dia semakin kuat, ataupun makin dia pendek makin dia kuat concrete tu. So ini menunjukkan bahawa panjang atau pendek dia ada dia punya sweet spot, kita panggil dia. Kita ada bacaan tengah-tengah yang memberikan the maximum strength. Awak kena faham bahawa dalam banyak bahan, okay, dia bukanlah macam contoh semakin panjang semakin kuat, because awak tahu bahawa yes, kalau dia terlalu pendek ada kelemahan, kalau terlalu panjang pun ada kelemahan. Dari segi mana? Because of cara bagaimana daya tu tidak balas ke atas shape tersebut. So umumnya di sini adalah untuk menunjukkan bahawa teori jika ia makin panjang makin kuat tak betul. Okay, because dia ada ratio yang bersesuaian, dia ada sweet spot yang kita panggil dia, okay, yang memberikan dia maximum strength. Okay, contohnya ini adalah the best shape ataupun optimal shape. Kalau buat lebih sikit je, dia akan menyebabkan the whole structure ni become weak rather than become strong. So kita panggil tu semua tu as part of the bending moment. Okay, so kalau kata the bending moment, ini spiral lah, tapi basically nak tunjuk is a bending moment, dia akan datang dalam bentuk shape yang begitu. Dan kalau kata dia gagal, dia tak akan berbentuk bulat macam ni lah, but rather dia akan terpecah daripada graf dia dan sebagainya. Okay, itu contoh yang saya bertunjuk lah. Alright. So selain daripada itu, kita akan tengok kepada size. Okay, apa faktor yang determine kepada strength concrete? Size tersebut, size concrete tersebut. Macam mana yang kita mention tadi. Okay, kita ada material dia, kita ada time, size, length dan duration semua. Ini some of dia ni jugalah. So it gives the same understanding bahawa yes, to a certain extent the size does matter. Okay, as most dia give larger concrete specimen, okay, compressive strength, but eventually size itu eventually akan jadi stagnant, macam mana yang saya tunjuk graf tadi tu. Okay, so lama kelamaan walaupun dia begitu, tapi lama kelamaan sampai satu dia akan capping, dia ada limitation. Itu function dia lah. That's why the size effect becomes negligible. Bukannya makin besar makin kuat, makin besar tidak. Okay, so keduanya shape. Apa yang memberikan strength kepada concrete? Okay, whether shape dia dalam bentuk dia cube atau cylinder. So ini ada pelbagai pendapat. Ada yang menunjukkan bahawa in different part of the world ada orang guna cylinder specimen, ada yang guna cube specimen. Okay, untuk kita go through standard compressive strength specimen. Tetapi kita boleh nampak bahawa setiap shape itu ada dia punya kekuatan sendiri. Okay, so of course, advantages yang kita boleh faham bahawa cube lebih praktikal untuk testing, sebab senang handle dan sebagainya. Tetapi silinder masih lagi digunakan in most of the countries as a specimen ataupun shape yang kita guna. Why? Macam kita kata, there's an advantages of each shape dan sebagainya. There's no need terpulang kepada designer untuk determine pasal benda tu lah. Alright. So ini adalah concrete strength classes for normal weight. Okay, just nak tunjuk bahawa ada pelbagai, awak semua saya rasa by the time this time dah familiar bahawa concrete tu ada pelbagai grade dia, dan grade ini berdasarkan compressive strength dia lah. Okay, dan kita boleh nampak perbezaan dia. Okay, sama ada di silinder ataupun cube, you boleh nampak a certain pattern bahawa dia tidak lari banyak. Okay, daripada setiap bacaan. Dan of course kita boleh nampak it's quite obvious, nampak macam cube strength give bit more strength. Okay, but over time kita boleh nampak bahawa dia punya ratio dia
pattern ratio dia hanya sedikit sahaja beza, menyebabkan dia is a very minuscule punya numbers and figures. So it goes back to preference, which is shape dan cylinder, yang mana yang lebih sesuai and so on lah. Okay. So ini juga sama untuk lightweight concrete, masih lagi dalam konteks pembezaan sama ada cylindrical ataupun cube strength lah. Okay. Alright. So kita sambung lagi. Dan setiap for your information, bila kita tengok kepada strength of concrete dan sebagainya, kita kena faham bahawa apa daya-daya forces yang dikenakan ke atas konkrit yang sebenarnya, walaupun kita tak nampak mata kasar, tetapi sebenarnya from time to time bila satu binaan, there are pelbagai daya yang macam mana saya tunjukkan dalam force diagram tadi lah. So dalam konteks ini kita tengok dia ada untuk kita uji satu-satu konkrit tu, kita akan buat beberapa test. Contohnya a direct tension. Okay, so apa yang kita buat, basically kita akan sekejap conteng. Okay, kita akan kenakan force. Okay, tension force. Kita akan tarik dia kiri dan kanan, regangkan dia untuk kita tengok what is the strength of against tension stress lah. Dan of course, bila if the structure fail ataupun concrete tu fail, dia akan menyebabkan crack. Okay, ke atas force yang dikenakan. Dan kemudiannya second, kita ada flexural tension. Okay, flexural tension is basically sama flexural tension ataupun shear force lah. Okay, so shear force yang dikenakan adalah ini. So basically this is a shear force. Okay, so apa yang berlaku? Macam contoh, kita ambil contoh ini adalah beam konkrit. Apabila force dikenakan dalam bentuk yang sebegini, sama ada dia fokus pada satu area ataupun dia slightly distributed. Okay, what happen is basically the beam akan flex, akan membengkok sebenarnya. Okay, itu yang awak kena faham lah, akan membengkok. Dan selagi mana dia dalam, macam mana kita belajar fizik tadi, okay, selagi mana dia dalam force ataupun daya yang dia boleh tahan before di bawah takat resistance of failure, selagi itulah load itu boleh disanggah lah. Dan ini nak menunjukkan that is a flexural distension. Walaupun kita tak nampak pada mata kasar, sebenarnya beam tu meleding. Okay, so itu dia punya konteks. Dan kemudian kita ada split tension lah, basically compressive ataupun compressions lah. So dalam compression ini kita basically trying to compress the shape and see whether the shape tu will withstand dia punya withstand the force. Of course, if it fails, it will create a crack in such manner lah. Okay, sama ada dalam bernegar ataupun secara horizontal. So ini some of the testing yang dibuat kat atas konkrit untuk kita tengok whether the concrete mematuhi standard atau tidak. Alright, so ini adalah stress distribution dalam silinder. Dia nak tunjuk dalam silinder macam mana rupa dia. Okay, yang ni just a straightforward. I'm just going to show you. I'm just going to skip this one. Okay, so estimation of concrete strength by course. Okay, dalam untuk kita determine concrete strength, whether dia follow ke apa, kita ada pelbagai standard, but of course ini adalah standard khusus yang kita tengok ke atas concrete tersebut. Ada pelbagai testing, ada pelbagai standard, ada pelbagai different piawaian. So I think by now you dah understand bahawa all those piawaian ada dia punya preset standards and reading yang sepatutnya. So kena follow and ikutlah tempat di mana the project tu berjalan lah, dan follow the standards that have been given. Alright, ini some of the concrete test, strength of concrete testing punya. Ni kat sini of course you boleh nampak ni dia tengah buat coring proses untuk di core concrete area surface untuk determine whether the cylindrical cube memenuhi piawaian yang sepatutnya atau tidak. Okay, so kenapa kita buat coring? Okay, coring test ni apa tujuan dia? Okay, so dari sini kita dah tunjuk bahawa the idea is actually to determine konkrit yang kita dah buat ni ataupun konkrit yang dah lama orang kata dibina, masih lagi mampu menyanggah beban mengikut standard yang ditetapkan. Dan at the end of the day, okay, selagi mana dia mematuhi, walaupun dia dah mungkin 10 years into past completion lah, maksudnya sudah 10 tahun siap atau 20 tahun siap, whatever it is, but core
coring yang kita buat ni untuk kita test bahawa even after some time dia masih lagi follow standard, maknanya dia masih lagi selamat lah untuk diduduki. Itu contohnya. Dan of course kita nak tengok daripada segi whether kita boleh determine cara satu-satu struktur tu dibuat, adakah yang mendapati piawaian, proses curing dan sebagainya. Kita boleh determine daripada coring yang kita buat. And of course ultimately kita nak investigate. Kalau kata the structure has failed, okay, kita nak tahu kenapa dia fail. Adakah because of overloading ke, ada previous bad case ke, ataupun ada durability problem yang lain. So itu some of the reason kenapa kita buat coring testing lah. Okay, dan of course yang lain-lain ni kita nak tengok daripada segi chemically, whether the concrete itself ada evidence of defect ataupun evidence of deterioration, dilapidation, carbonation dan sebagainya. So ini adalah why kenapa kita buat coring testing lah in the first place. Alright. Dan apa pun kita test yang kita buat, dia mesti follow standard yang ditetapkan. So dalam ni dia beritahu the standard applies where core are used untuk kita determine concrete strength, untuk kita evaluate structure whether damage ke ataupun dia perlu design ataupun still fit for use. Itu keyword dia, Allah, fit for use. Okay, so ini contohnya. Dan of course soft conviction about concrete quality. Kadang-kadang ianya menjadi perdebatan whether have they done according to the workmanship and sebagainya. So this is one of the way apa yang you boleh buat untuk you test. Of course there are other testing method. Macam coring ni, one of the disadvantages is dia adalah invasive testing ataupun dia adalah damaging test. So kita boleh juga result into beberapa test lain yang mungkin is an NDT lah, non-destructive testing. Okay, so ada berbagai contoh-contoh lain lah, rebound hammer, pull out dan sebagainya untuk kita determine strength of a concrete. Alright, so determination of compressive strength basically adalah pengiraan dia mengikut statistik. I'm not going to deliberate this too much, just a straightforward follow guideline. Okay, alright, so macam mana kita nak buat coring daripada structure? I think you have gone through this process within your video dan sebagainya. So I'm just going to go a quick one. So core should be taken at least from 14 days of concrete. Maksudnya selepas 14 hari of concrete, you boleh buat testing. Of course lah, kalau kata 10 tahun pun you still boleh buat testing coring disebut lah. And then you perlu make sure that dia tidak mengganggu reinforcement of that particular structure. Sebab while we expose the reinforcement of structure, habislah. Kalau kata dia dah start pengaratan, dia expose pada udara dan sebagainya. Dan kita akan tengok dari segi okay, dan kita akan tengok heights over dimension ratio. Whatever design ataupun benda yang kita nak test tu mempunyai standard heights over dimension ratio yang within, heights to diameter, ya Allah, heights to dimension lah, heights to diameter ratio yang tak lebih daripada 1. And then core yang kita buat pula ada size ataupun length yang dibenarkan. Kita tak boleh ambil less dan kita tak boleh ambil terlalu banyak. Okay, nanti dia akan damage concrete tersebut lah. Okay, so and then aggregate of the core mesti at least 1/3 daripada dia punya coring kita buat tu mesti nampak at least 1/3 daripada aggregate yang ada di dalam mixture asal lah. So kita boleh tahu bahawa it's a good mixture. Okay. Then bila kita kata kita core beberapa point, okay, kita kena make sure that dia dalam pattern yang sama. Tak bolehlah dia bertumpuk-tumpuk, bercampur dan sebagainya. You kena jaga that structure. Okay, then kita kena benarkan ada 3 to 5 mm capping, okay, thick capping, ketebalan untuk kita tutup balik, okay, coring yang kita dah buat. Dan apabila kita dah buat coring tu, okay, kita kena make sure bahawa coring sampel yang kita buat tu disimpan di dalam air di bawah room temperature supaya dia kekal pada saturation yang sama. Okay, so itu some of the details. And then compressive strength tersebut apply the speed of yang ditetapkan lah. Okay, right. And then
factors affecting core strength ni, just to recap. Okay, bila kita tengok kepada coring strength ataupun strength of a concrete, kita kena tahu bahawa sample size tu penting. Size terlalu besar, strength akan mengurang. Okay, bila kita buat coring ni, present or reversement, maknanya kita kena tahu kalau kata kita terkena ataupun bila you terbuat coring tu, tiba-tiba kalau you punya coring sample ada reversement, maksudnya you dah merendahkan strength of your coring lah, coring sampling tadi, maknanya tak bagus lah. Okay, then ada rate of loading yang kena consider, direction of coring, kena always make sure bahawa ada perbezaan sama ada bila you nak buat horizontal ataupun vertical coring. Okay, tak bermaksud tak boleh buat horizontal, kena faham, cuma shape dia tu bila kita core, kita punya coring punya sample tu akan affected dari segi shape dan sebagainya, mungkin give us a slightly different reading lah. Okay. Dan seterusnya, aging of the concrete, lagi lama age tu, element of time, strength tu akan makin tinggi. And then moisture condition of the concrete, kita kena tengok bahawa if let's say the moisture ini moisture rendah lah. Okay, kalau maknanya moisture tak betul, then concrete pun akan mengurang. Okay, dan ada pelbagai testing lain yang kita boleh tengok. Alright, so ini contoh coring yang ada. Alright, so as I promised, okay, this is the last slide. I hope that the short 30 minutes, 35 minutes punya video will help you to understand the common sense and logic and physics behind macam mana kita determine satu-satu concrete tu punya strength. Okay, and then what kind of testing kita buat, apa rational dia, apa purpose dia, and what kind of payawal yang kita nak follow. Okay, so I wish you all the best. I am truly sorry that this video slightly late untuk replacement dia, because saya pun it was an error lah. It was a technical error that from the first video yang berlaku. Memang 40 minit tak ada suara. So I hope this will help you to clarify things. Okay. With that, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good luck with your test 2.